di tanganmu, telah setuju kehendakmu, pakailah sesuai caramu. Ku mau sepertimu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanmu, memuliakan namamu. Oke, kita teruskan dengan doa pembuka oleh Hazel. Hello, mendengarkah? Halo. Boleh. Okey. Saya pimpin doa. Ya Bapa kami, jangka kami, ya Wahaya, utarakan kami, bukan macam nanti semua kami. Amin. Oke, sekarang kita teruskan dengan pelajaran sekolah sahabat kita yang akan dipimpin oleh saudara Jarau. Silakan. Sahabat-sahabat semua, dapat dengar suara saya clear? Dapat. Clear. Saya clear ya. Bro, agak kecil bro. Agak kecil kan? Ini clear kan? Clear kan? Suara kamu. Besar sikit. Besar lagi. Besar. Clear kan sudah? Besar lagi. Besar lagi. Kita dapat sudah. Besar lagi. Okey ya. Selamat hari sahabat semua. Terima kasih kerana diberi peluang untuk memimpin acara sekolah sahabat kita pada sahabat yang ke-9. Okey, untuk sahabat kali ini saya tidak bersorangan. Saya punya teman 2 orang ya, untuk menemani saya di dalam acara kebaktian sahabat kita pada minggu ini. Dan tanpa melengahkan masa, saya menjemput adik Regina untuk memulakan pelajaran kita. Silakan adik Regina. Okey, terima kasih Uncle Jarau. Selamat hari sahabat dan selamat berjumpa lagi pada pelajaran kita minggu ini. Terima kasih sekali lagi kepada kehadiran anda semua. Puji Tuhan kerana kita dapat bersua lagi. Saya berharap semoga kita sihat-sihat selalu dan dilindungi daripada penyakit COVID-19 yang sedang merebak. Pada minggu ini saya tidak berseorangan. Saya ditemani oleh Uncle Jarau dan adik Ezek. Seterusnya diserahkan kepada Uncle Jarau semula. Okey, terima kasih adik Regina. Dan untuk ayat kunci kita dan flashlight kita pada hari ini, saya menjemput sekali lagi adik Regina untuk membaca ayat kunci dan flashlight kita. Okey. Ayat kunci kita diambil daripada Markus 10 ayat 13 hingga 14. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarkan anak-anak itu datang kepadaku. Jangan menghalang-halang mereka sebab orang yang seperti itulah yang mempunyai kerajaan Tuhan." Dan ayat first slide kita diambil daripada buku Kerinduan Segala Zaman, muka surat 515. Memang benar anak-anak paling mudah dipengaruhi dengan ajaran Injil. Hati mereka terbuka terhadap pengaruh ilahi dan paling kuat mengingat ajaran yang diterima. Anak-anak kecil dapat menjadi orang Kristen, mendapat pengalaman sesuai dengan usia mereka. Terima kasih. Okey, terima kasih kepada adik Regina yang telah membaca ayat kunci kita pada pelajaran kali ini. Dan pelajaran kita
yang berjudul kepercayaan seperti seorang kanak-kanak. Ya. Apakah maksud di sebalik kepercayaan seperti seorang kanak-kanak? Adakah kita diajak seperti kanak-kanak, ataupun kita seorang dewasa yang mempunyai sifat seperti kanak-kanak, ataupun kita diminta menjadi keanak-anakan? Ya, jadi pelajaran kita pada kali ini kita akan merungkai apakah di sebalik tajuk pelajaran kita pada Sabat kali ini. Dan seterusnya kita membaca ada 3 bahagian inti cerita kita pada Sabat kali ini. Dan untuk inti cerita kita ayat 10, Markus 10 13 sampai ayat 16, saya mempersilakan adik Ezek, dan kemudian Matius 19 ayat 13 sampai 15 saya sendiri, dan sekali lagi adik Regina akan membaca kepada kita ayat pelajaran kita pada inti cerita kita pada petang ini, iaitu dari Lukas 18 ayat 15 sampai ayat 17. Silakan adik Ezek. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarkan anak-anak itu datang kepadaku. Jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang yang seperti itulah yang punya kerajaan Tuhan. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Tuhan seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya." Lalu ia memeluk anak-anak itu dan sambil meletakkan tangannya atas mereka, ia memberkati mereka. Lalu orang membawa anak kecil kepada Yesus supaya ia meletakkan tangannya di atas mereka dan mendoakan mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Tetapi Yesus berkata, "Biarkanlah anak-anak itu, janganlah menghalangi mereka datang kepadaku, sebab orang-orang seperti itulah yang mempunyai kerajaan surga." Lalu ia meletakkan tangannya atas mereka dan kemudian ia berangkat dari situ. Okey, seterusnya. Maka datanglah orang-orang membawa anaknya yang kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka. Melihat itu, murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Tetapi Yesus memanggil mereka dan berkata, "Biarkanlah anak-anak itu datang kepadaku dan jangan kamu menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang yang seperti itulah mempunyai kerajaan Tuhan. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Tuhan seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya." Okey, terima kasih kepada adik Ezek dan adik Regina. Di sini kita melihat ketiga-tiga tulisan daripada Markus, Matius dan Lukas, di mana kita melihat Yesus menegur murid-muridnya yang di mana mereka menghalang anak-anak datang kepada Yesus, bergaul dengan Yesus ketika itu. Dan kita akan mempelajari ataupun akan melihat ya di bahagian apa pendapat anda. Okey, dan kita akan ambil tahu apakah keistimewaan seorang kanak-kanak itu yang sehinggakan mereka begitu istimewa di pandangan Tuhan. Okey, untuk meneruskan kita punya acara, saya mengambil satu soalan yang saya akan tujukan kepada adik Regina, ya. Dan soalannya adalah, seorang anak-anak berdikari atau seorang dewasa berdikari, okey, buat satu senarai mengenai 3 kualiti yang ada pada seorang kanak-kanak yang tidak dapat diatasi oleh seorang dewasa. Okey, bagikan
tiga apa nama itu yang kelebihan yang punya pada kanak-kanak, seorang kanak-kanak. Okey, saya mempersilakan adik Regina untuk memberikan pandangan dan pendapat beliau. Terima kasih Uncle Jarau kerana memberi saya peluang. Okey, pada pendapat saya, pertama adalah sifat seorang kanak-kanak setia. Contohnya, setia melakukan sesuatu sesuai dengan arahan orang tua. Seperti pengalaman kita sendiri, saya percaya bahawa semua kita di sini pernah mengalami zaman kanak-kanak. Macam saya dulu, kalau ibu saya tidak benarkan bermain dengan kawan-kawan, saya pun turuti kerana takut. Seterusnya, kedua adalah kanak-kanak mempunyai hati yang suci, seperti tidak berdendam. Contohnya, kalau masih kanak-kanak dulu, kalau kita dah bergaduh dengan kawan-kawan kita, esok tu berkawan lagi, bermain lagi. Dan seorang kanak-kanak tidak berdendam, tidak mengharap balasan dan tidak memegahkan diri. Yang ketiga, mereka mudah belajar. Kata pepatah, melentur buluh biar dari rebuhnya. Kanak-kanak lebih mudah dididik dari segi agama maupun apa sahaja kepada mereka. Dengan demikian, apabila kita sering mengajak anak-anak datang ke gereja, maka mereka akan banyak pengalaman berdamping dengan Tuhan sejak kecil lagi. Merasa kasih Tuhan pada masa kecil mereka. Di usia remaja dan dewasa, mereka mengenal siapa diri mereka. Maka inilah beberapa kelebihan dan sifat kanak-kanak. Ini saja dari saya. Seterusnya diserahkan kembali kepada Uncle Jarau. Terima kasih. Okey, hebat jawapan dari adik Regina kita. Okey, kita melihat ada 3 tadi, ya. Ada 3 senarai sifat ataupun kelebihan seorang kanak-kanak yang mungkin tidak yang jauh sudah, ya. Kita sebagai orang dewasa mungkin antara 1-2 sifat ataupun ketiga-tiganya susah untuk kita sebagai seorang remaja memiliki sifat kanak-kanak itu tersendiri, ya. Sebab dewasa ini kita bergaul dengan orang-orang di luar, ya. Kadang-kadang sifat setia itu jauh, mungkinlah, bukan saya cakap apa. Okey, yang kedua adalah tadi punya hati yang suci, ya, yang tidak berdendam, yang tidak sakit hati dengan orang. Sampaikan macam di dalam ayat Alkitab kan, janganlah kamu berbuat dosa ketika kamu marah. Okey, jangan sampai terbenamnya matahari, maka redalah kemarahan kamu itu. Okey, dan yang seterusnya adalah mudah belajar. Terima kasih kepada adik Regina dengan penerangan yang sangat wow. Okey, jadi yang seterusnya saya akan buka kepada rakan-rakan kita yang hadir, ya, masih di dalam apa pendapat anda. Okey, soalan saya adalah di antara, saya ada punya 2 soalan, ya. Di antara kualiti tersebut, kualiti yang manakah yang sangat anda mahukan dan mengapa? Ya, tadi ada 3 kan? Okey, yang pertama tadi adalah kanak-kanak itu setia, ya, setia, hati yang suci dan mudah belajar. Di antara 3 itu, mana yang adik-adik di luar sana yang anda mahukan dan mengapa anda mahukan sikap di antara 3 itu? Okey, saya silakan untuk terbuka. Siapa-siapa, ya, boleh jawab. Siapa-siapa, cikgu-cikgu, pastor, Oatmeal, siapa-siapa, ya, Hazel yang hadir di acara kita pada petang ni, ya. Silakan. Okey, bagi saya tadi, ya, saya setuju dengan adik Regina.
dengan ketiga-tiga kualiti itu tadi memang ada dalam setiap kanak-kanak. Yang mengenai soalan ni tadi, pasal kualiti apa yang sangat saya suka kalau pada kanak-kanak, yang saya suka mereka ini ingin belajar. Mereka ini masa kanak-kanak lah, masa mereka explore, misal mereka mengembara dan menjumpai benda-benda yang tidak pernah mereka jumpa, dan mereka boleh mempelajari apa itu kehidupan dia tadi. Dan dalam konteks pelajaran kita pada hari ini, yaitu kalau kita mempunyai sifat ingin tahu ataupun sifat yang ingin belajar benda yang baru ataupun ingin belajar bersama-sama dengan Tuhan, itu yang kita ingin pupuk untuk kanak-kanak, bukan saja kanak-kanak tapi kepada orang yang dewasa juga. Itu saja saya rasa. Saya kembali kepada Brother Francis. Terima kasih Saudara Otnil. Saya lama sudah tidak berjumpa dengan Hazel. Hazel, ada pandangan Hazel? Antara 3 sifat itu, yang mana Hazel suka? Dan mengapa Hazel suka? Adik Hazel Pit, ada? Saya tak pasti. Kualiti yang dari mana nih? Yang disebut tadi kah? Ya, yang pertama tadi itu setia, yang kedua itu hati yang suci, tidak berdendam dan sebagainya, dan ketiga yang mudah belajar itu. Pilih antara 3 itu. Dan mengapa adik? Sorry, saya terlupa buka mic tadi. Antara 3 itu, pilih mana satu, hati yang suci, setia, dan mudah belajar dan ingin belajar itu. Mana di antara 3 adik Hazel Pit rasa adik suka dan mengapa? Jadi kalau saya suka yang hati suci lah, sebab yang paling berkait dengan hati suci ini selalunya berdendam lah. Kalau berdendam ini kan dia pasal balas apa orang buat. Jadi kalau dengan hati suci ini, kalau ada hati suci ini macam balas berdendam ni macam tidak berulang lah. Itu sajalah. Terima kasih adik Hazel Pit. Betul, saya pun setuju juga. Dan saya buka kepada 3 cikgu saya sini, 4. Ya, semuanya lah cikgu-cikgu. Pastor, Sis Rebecca dengan Brother Roger, ada pendapat? Terima kasih ya. Brother Jarau ya. Setelah yang telah dikongsikan oleh Regina, ya, bila saya tengok sikap-sikap yang ada pada budak kecil memang sangat bagus lah. Mereka tidak banyak berfikir. Mereka bila sudah walaupun sudah bergaduh pada keesokan hari ini, mereka macam nak berkawan balik. Tidak seperti orang dewasa. Apabila dewasa, mereka bila ada musuh, mereka akan dendam dalam hati ya. Dendam dalam hati. Saya pernah dengar satu anggota, dia cakap, kalau sampai hari ini dia belum memaafkan saya macam mana tidak akan macam mana memaafkan dia juga. So ini ada yang ada sikap yang ada pada dewasa, dan oleh kerana itu sampai hari ini dia pun macam mana, dia pun tidak mau datang ke gereja. Oleh kenapa? Kerana musuh dia, ada kawan dia tidak memaafkan dia, dan oleh kerana itu jadi dia tidak datang gereja. So ini yang sebab itulah Yesus berkata kita mesti mau jadi seperti orang budak. So budak kecil, ini yang dimasukkan. Dan satu lagi, budak suka belajar. Bila kita tengok budak,
budak ini dia sering kali setiap waktu, setiap masa dia macam mana tengok tingkah laku kita. Dia belajar. Saya masih ingat ada satu speaker dia pernah cakap, dia dari waktu dia memandu, dia macam mana suka macam mana korek hidung. Okey, dia ada seorang perempuan korek hidung tu. Jadi dia punya adik, dia punya anak, setiap kali dia nampak dia macam mana, dia pun ikut macam mana korek hidung. So ini yang macam mana menunjukkan macam mana budak ni suka macam mana belajar, suka mengikut tingkah laku anda. Jadi kita harus macam mana seperti budak juga belajar, tapi yang bagus punya yang buruk punya jangan belajar lah, yang bagus punya kita belajar. Okey, mempunyai hati yang macam mana, hati yang ingin belajar, terutama tentang firman Tuhan, tentang firman Tuhan. Jadi ini saja perkongsian saya lah. Terima kasih. Okey, terima kasih Pastor. Sempat juga saya tergelak-gelak korek hidung itu. Jangan ya. Nanti kalau kita punya anak ya, kita takut kriteria yang ketiga itu mudah belajar. Nanti dia pun belajar daripada macam mana cara korek hidung secara profesional. Okey, jadi soalan saya yang kedua adalah dengan cara bagaimanakah orang yang percaya kepada Kristus dapat menjadi seperti kanak-kanak tetapi bukan keanak-anakan. Terangkan perbezaannya. Okey, di sini ada dua perbezaan dia, kanak-kanak dan keanak-anakan daripada konsep boleh saya cakap konsep keagamaan ataupun iman kita terhadap Tuhan. Okey, saya mempersilakan siapa saja terbuka. Mak saya panggil nama Brother Roger dulu. Lepas tu Sis Rebecca. Lama tidak dengar suara. Silakan brother. Selamat hari Sabat. Dan kepada kita semua, saya suka dengan pelajaran kita pada minggu ini dan penglibatan anak-anak buah pada Sabat ini, Regina dengan Isaac dan yang lain. Soalan ini tadi, dengan cara bagaimanakah orang-orang yang percaya kepada Kristus dapat menjadi seperti kanak-kanak tetapi bukan keanak-anakan. Terangkan perbezaannya. Ini pada pendapat saya lah. Pada pendapat saya tidak tahu sama ada kita pernah dengar cerita ini ataupun tidak. Cerita dia mengisahkan begini. Seorang bapa membawa anak dia bersiar-siar di taman bunga. Waktu itu cuaca baru selepas hujan. Dan kalau kita tahu, kalau selepas hujan itu ada lopak air. Selepas hujan, matahari pun timbul. Jadi di dalam lopak air itu ada bayang-bayang ataupun reflection matahari. Dan kita boleh, budak itu lihat ada reflection matahari di dalam lopak air itu. Bapa dia mengatakan, don't step into the puddle. Maksudnya jangan pijak air itu, nanti kamu akan terpijak matahari. Jadi si anak itu tadi dia percaya bulat-bulat apa yang dikatakan oleh bapa dia ataupun ayah dia waktu itu. Jadi dia okey, dia pun tidak pijak lopak air itu. Jadi apa aplikasinya kepada kita semua adalah bagaimana kita orang dewasa boleh menjadi mempunyai iman seperti kanak-kanak, tetapi pada masa yang sama kita tidak keanak-anakan ataupun kebudak-budakan. Kita seharusnya
dan semestinya mempercayai dengan sepenuh hati, dengan sepenuh kepercayaan bahawa akan janji-janji Tuhan itu sendiri. Ya. Seperti juga cerita tadi di mana seorang bapa itu mengatakan dia main-main dengan anak dia, jangan pijak lopak air itu. If not, you will step into the sun. Bayang-bayang air, bayang-bayang matahari yang boleh dilihat ataupun dinampak dekat lopak air itu. Anak dia percaya bulat-bulat yang dia akan dapat pijak matahari kalau dia pijak lopak air itu. Jadi di dalam Alkitab mempunyai banyak janji-janji Tuhan yang indah. Tuhan mengatakan jangan takut, jangan risau, jangan bimbang, dan saya akan datang lagi. Saya akan datang lagi. I will come again. I have prepared a place for you, and when I come, I will bring you to me. Jesus said. Yesus katakan. Jadi kita sebagai orang-orang yang percaya, kita harus menerima dan mempercayai janji Yesus itu yang telah diberikan kepada kita. Baik, mungkin ada penambahan dari facilitator yang lain. Itu saja, brother. Okey, terima kasih Brother Roger. Cikgu kita, Cikgu Rebecca, apa pandangan untuk pendapat kali ini? Apakah beza maksud yang percaya kepada Yesus, maksud ke kanak-kanak tetapi bukan ke anak-anakan ya, dari konsep kepada kita dewasa. Silakan sis. Okey, terima kasih Bro Jarau dan juga Syahbaz dan Tania, kepada Adik Regina dan juga Isaac pada petang ini dapat terlibat sama di dalam perbincangan kita, which is very good lah. Saya pun sangat happy dengar ada suara daripada respon yang sangat baik daripada Adik Regina dan juga ada Isaac lah. Okey, jadi soalan kita pada petang ini, bila soalan pertama ni yang dikata bagaimana kita ni sebagai orang yang percaya kepada Kristus ni dapat menjadi anak-anak, kita lihat 3 elemen yang dibawa oleh Adik Regina tadi. Okey, Adik Regina kata seorang kanak-kanak ni sifat dia setia. Kemudian mereka ini ada mempunyai hati yang suci dan juga ingin belajar. Okey, itu adalah sifat kanak-kanak yang kita boleh lihat mereka ini seolah macam innocent, tidak bersalah. Dia tahu benda yang dia diminta untuk buat, jadi dia buat. Jadi sama juga dengan kita perlu ada sikap dan juga karakter yang ada dalam diri anak-anak, kualiti yang ada dalam diri anak-anak itu. Kita setia sebagai seorang pengikut Yesus, kita tahu mengenai kebaikan dan juga kabar berita baik yang telah Tuhan berikan kepada kita. Setia mengikut dia dan juga memiliki hati yang suci. Kita tahu kehidupan kita di dalam dunia ini memang ada pelbagai konflik sana sini dan sebagainya yang kadang-kadang disebabkan oleh kelemahan diri kita sendiri. Kita mungkin ada tersalah cakap, terkasar bahasa dengan rakan-rakan kita ataupun dalam kalangan church member kita. So benda-benda itu juga biarlah kita jadi seperti kanak-kanak tadi, cepat untuk memaafkan dan melupakan benda itu supaya hubungan dan juga fokus kepada apa yang Yesus mahu sebagai pengikut dia itu nampak di dalam kehidupan kita, dan biarlah kita pada setiap hari ingin belajar. Bila ditegur tentang suatu benda yang kita rasa perlu diberi penambahbaikan dan sebagainya, kita ada perasaan rendah diri dan ingin sentiasa belajar sesuatu benda yang mungkin kita dapat memperbaiki diri kita. Dan bagaimana pula kalau kita lihat daripada aspek bukan keanak-anakan ini, yang saya lihat pada pandangan saya adalah
Okey, kalau kita melihat kanak-kanak dari segi fizikal mereka ini bertubuh kecil kan, bertubuh kecil, suka bermain, ketawa dan sebagainya. Which is kadang-kadang kita fikir, saya ni masih muda lagi, masih terlalu muda untuk saya nak lead orang-orang yang dewasa. Masih terlalu kecil lagi saya nak bercakap dengan orang, which is saya rasa kalau saya bercakap pun orang tidak akan melihat apa yang saya kata, dan saya rasa saya masih terlalu muda untuk melayani pekerjaan Tuhan itu. So, pelajaran kita pada minggu ini dikatakan kepercayaan setiap anak-anak itu fokus dia adalah dikatakan yang pertama, kita ini tidak terlalu muda untuk kita belajar tentang kasih Yesus itu dan juga karakter yang Tuhan mahu ada dalam diri kita ni seperti seorang anak-anak itu tadi. Dan jangan beranggapan bahawa walaupun sesuatu perkara itu berlaku dalam kehidupan kita, kita mudah terjentik kata orang. Kerana kanak-kanak ni kan dia sometimes dia very sensitive. And then sometimes dia tantrum dan sebagainya. So biarlah kalau ada perkara-perkara yang kecil-kecil remeh-temeh yang mungkin akan menghalang kita dalam pelayanan kita dengan kawan-kawan kita ataupun kita mula nak belajar melayani Tuhan. Kata-kata begitu jangan kita hari tu si Anu cakap saya macam ni, saya terus rasa hati saya tak nak cakap dengan dia. Itu yang mungkin bersifat keanak-anakan yang dari konteks yang begitulah. So maknanya biarlah kita ini memiliki karakter ataupun kualiti dalam diri seorang kanak-kanak itu, tetapi dari segi konteks kepercayaan kita kepada Yesus itu kita matang. Lebih kurang begitulah bro, itu berbezanya antara dua tu. Kita perlu ada kualiti dari segi sifat kanak-kanak itu, tetapi dari segi fizikal itu bukan menjadi satu penghalang kepada kita untuk tidak menyahut cabaran untuk melayani Tuhan lah pandangan saya. Saya serah kebalik pada Bro Jarau. Okey, terima kasih Sis dan Bro Roger. Sangat bagus penerangan yang telah diberikan. Okey, di mana apakah beza kanak-kanak dan keanak-anakan? Betul, saya setuju. Ya, sebab di dalam kehidupan kita, lebih-lebih lagi di dalam iman, kepercayaan kita, ya, jangan kita percaya kepada Yesus, oh kita percaya, amin, amin. Setiap Sabat turun sembahyang, setiap Sabat online, Google Meet. Tetapi kadang-kadang bila kita kena tegur, kadang-kadang bila kita ada masalah, okey, terutamanya sekarang kita pandemik, ya, ketakutan kita itu lebih daripada ketakutan seorang kanak-kanak. Sepertinya kita tidak punya harapan, sepertinya kita tidak punya penghiburan yang telah dijanjikan oleh Yesus, iaitu kembalinya mengambil dan membangkitkan kita, ya, yang di dalam iman, yang mati dibangkitkan kembali, yang hidup terus dibangkitkan. Ya, memang saya mengatakan kerisauan, ketakutan ada terasa di dalam diri kita, terutamanya waktu panik. Tapi jangan kita macam anak-anak kan, macam kita tidak ada pengharapan. Ya, begitu. Ya, saya setuju dengan pendapat Sis Rebecca dengan Brother Roger. Jadi saya ada buat sikit penambahan. Tahukah kita, ya, adik-adik, remaja-remaja di sini, ya, kelihatannya seperti seorang manusia, ya, jarang sekali berasa gembira dengan usia mereka. Walaupun umur saya tut, tapi hati saya masih muda. Umur tak boleh cakap. Jadi kanak-kanak, ya, kanak-kanak mahu menjadi seorang dewasa. Mahu menjadi seorang besar. Nantilah kalau saya besar, macam itu dia kan, perasaan dia ingin seperti orang dewasa. Nanti saya besar, saya jadi pilot tahu, bawa kapal terbang. Itu keinginan seorang kanak-kanak. Dan orang dewasa pula macam mana? Cemburu dia, ya. Orang dewasa cemburu dengan tenaga yang hidup, tenaga dan hidup para orang muda. Aduh cucu, kalau saya masih macam kamu dulu cucu, dari Sibu ke Serikai, tidak, saya pakai kereta itu.
Saya jalan kaki saya. Pastor macam-macam tu nanti pastor cucuk saya dulu dari Sibu ke gereja Serikai jalan kaki saya. Kalau saya muda macam kamu orang. Itulah kadang-kadang sifat realiti lah manusia. Okey, yang muda, yang kecil mau jadi orang dewasa, mau jadi superhero. Yang sudah berumur, yang sudah dewasa, aduh sakit tulang belakang saya, mau kembali lagi kepada kembali lagi kepada orang kecil lah, kanak-kanak di zaman kecilnya. Macam saya sendiri, zaman kecil saya dulu best lah, macam tu kan. Jadi itulah yang kita rasakan. Okey, pernahkah kita memperhatikan bahawa kita kata dasar bagi perkataan juvenili ataupun juvana datang daripada perkataan rejuvenate, susah semua sebut ini, ataupun menyegarkan ataupun menjadi muda. Okey, kata namanya ialah rejuvenation yang membawa maksud memperbaharui. Susah baca tu sis. Saya 2 hari 3 hari cuba baca ini kan, tidak masuk-masuk. Okey, maksudnya adalah memperbaharui atau menjadikan muda kembali. Okey, rekod penggunaan istilah ini boleh ditemui dari awal tahun 1960-an lagi. Namun lama sebelum perkataan ini diciptakan, perkataan ini diwujudkan, Yesus telah menggunakan konsep menjadi seperti kanak-kanak. Apakah kita dimasukkan Yesus menjadi kanak-kanak akan menjadi seperti keanak-anakan? Tidak. Maksudnya tadi, okey, semakin dewasanya kita di dalam pelajaran kita ini, masih dalam bahagian pendapat anda dan tahukah anda ini, bagi saya menjadi seperti kanak-kanak yang Yesus katakan itu, kadang-kadang kita sebagai seorang dewasa, kita punya egois, kita punya keinginan yang tinggi. Kita sampaikan kita hilang kesetiaan, sampaikan kita hilang kesabaran, sampaikan kita hilang kasih, dan banyak-banyak lagi lah. Sampaikan kita, saya sudah cukup belajar lah, tidak perlu, saya sudah faham lah Bible, tak perlulah saya tanya Pastor Samuel. Itu sikap itu yang Yesus katakan, jangan menjadilah seperti kanak-kanak yang setia, yang baik hati, suci hati, dan yang selalu ingin belajar tentang Tuhan. Okey, jadi kita beralih kepada bahagian yang seterusnya, iaitu kupasan luar cerita. Okey, di kupasan luar cerita ini, di mana kita melihat Yesus menegur anak-anak murid dia, menegur murid-muridnya yang menghalang kanak-kanak datang kepada Yesus. Dan soalan saya, ini soalan ni saya tujukan kepada Isaac. Okey, pada pendapat Isaac, mengapa orang-orang itu membawa anak-anak mereka kepada Yesus? Apakah sifat-sifat yang dimiliki oleh Yesus yang menarik perhatian para ibu bapa? Okey, cuba Isaac bayangkan, kenapa mereka suka membawa anak-anak mereka kepada Yesus? Adakah mereka suka akan Yesus seorang yang baik, seorang yang lemah lembut, ataupun mereka suka kepada seorang yang bengis, pemarah? Isaac, macam mana? Silakan Isaac. Okey, terima kasih kepada Uncle Jarau. Pada pendapat saya, pelajaran minggu ini mendasarkan pertemuan singkat antara Yesus dan murid-muridnya dan sejumlah ibu bapa dan anak-anak. Sudah menjadi kebiasaan untuk membawa anak-anak kepada seorang rabi untuk doa berkat. Tetapi para murid percaya aktiviti itu membuang masa dan tingkah laku tidak sesuai untuk rabi mereka. Ellen White menyatakan, tetapi murid-murid menganggap pekerjaan penyelamatannya terlalu penting yang akan diganggu dengan cara ini. Mereka menyangka perkara ini
anak-anak terlalu muda untuk mendapat manfaat daripada lawatan ke Yesus dan menyimpulkan bahawa dia akan tidak senang dengan kehadiran mereka diambil dari The Desire of Ages halaman 511. Tetapi Yesus mengalihkan idea-idea yang salah itu menjadi kepada masa yang indah untuk pengajaran kepada anak-anak, ibu bapa dan semua mereka yang mengaku sebagai pengikut Kristus. Oleh kelemah lembutan dan ajaran yang penuh kasih juga menarik perhatian ibu pada untuk menghantar anak mereka dengan dekat dengan Yesus dan supaya anak-anak mereka terbiasa berdamping dan merasakan kasih Tuhan sejak kecil lagi dan beroleh berkat dari guru agung itu. Okay, itu saya serahkan balik kepada Uncle Erau. Okey, terima kasih Hezek atas pandangan yang sangat baik. Okey, mengapa mengapa ibu bapa, orang-orang tua ketika itu ya menghantar anak mereka kepada Yesus, ya, oleh kerana mereka ingin anak mereka merasakan kasih, pengalaman daripada seorang guru yang sangat penuh kasih, iaitu Yesus Kristus yang kita cintai. Dan yang kedua tadi, yang kedua adalah kita telah mengetahui bahawa seperti yang dikatakan oleh adik Regina, anak-anak ini mereka mempelajari sesuatu daripada ingin belajar daripada sesuatu yang baru, ya, seperti contoh pastor semuanya tadi cakap, pengurik hidung yang profesional. Okey, jadi itulah sebenarnya yang harus mengapa ibu bapa menghantar anak mereka kepada guru yang agung, iaitu Yesus Kristus, kerana sifat-sifat yang dimiliki oleh Yesus itu sendiri yang sangat manis, yang sangat membuat kita jatuh cinta, ya, yang tertulis di dalam kitab-kitab dan saksi-saksi yang bersama Yesus ketika itu. Dan seterusnya, sekali lagi terima kasih kepada adik Ezek, dan saya membuka kembali soalan kepada para adik-adik, ya, dewasa remaja. Dan kali ini saya mau mendengar suara Nun, orang jauh di sana tu, mungkin di Serikai kot ataupun di Sibu. Saya keliru dengan dua adik-beradik ni. Okey, saya mau minta pendapat daripada Outnil, lepas tu daripada adik-adik yang lain. Okey, bagaimana seorang kanak-kanak, ya, menerima kerajaan syurga dibandingkan dengan cara orang dewasa menerimanya? Okey, bagaimanakah cara mereka menerima daripada seorang dewasa berbandingkan kanak-kanak? Apakah ciri-ciri iman keanak-anakan dan cara pendekatan iman mereka yang suka dilakukan oleh orang dewasa, ya, perbezaan iman, penerimaan iman mereka kanak-kanak dengan orang dewasa. Dan kedua, pada pendapat Outnil, okey, mengapakah cerita ini ada di dalam Alkitab? Mengapa ada di dalam kitab? Kenapa Yesus melakukan sesuatu yang begini sampai menjadikan peringatan kepada kita? Apakah mesej Tuhan, ya, yang dia ingin sampaikan kepada kita melalui cerita yang kita pelajari pada hari ini? Silakan, Anil. Okey, Brother Jarrau. Untuk menjawab soalan ini, saya ingin berceritalah. Okay, saya ingin bercerita pasal seorang anak-anak. Okay, sebenarnya anak-anak ini adalah sepupu saya lah. Saya punya anak buah. Okay. Bukan sepupu, anak buah. Anak kepada abang saya, iaitu Cikgu Eternal. Okay, dia ada seorang anak yang perempuan. Sekarang ni saya berapa umurnya? Dalam 3 tahun 3 tahun saya. Okay, masa dia 2 tahun dahulu, kami masa itu tengah menonton televisyen, okay? Dan pada ketika itu, ini petang itu ada hujan, okay? Ada hujan. Jadi pada masa itu kami ini tengah melihat channel kanak-kanak, apa saya tak ingat lah channel tu, dan tidak
semena-mena itu pun channel kesukaan dia. Okay. Dan pada masa itu dia hujan, sebab Astro kan kalau hujan dia kan no severe, no signal. So dia pun tanya, kenapa hari hujan tak ada signal contoh. So saya pun macam saya nak menjawab secara dewasa, bukan ikut ikut dia punya umur, tapi saya jawab macam ni lah. Okay. Kalau kamu nyanyi lagu, lagu Rain, Rain, Go Away, Come Again, Another Day, dia pun nyanyi, dia ikut saja saya nyanyi. Dan kebetulan pada masa itu juga, tak tahulah itu adalah campur tangan Tuhan juga, saya tak tahu apa kebetulan. Hari pun tiba stop hujan. Saya pun dalam hati saya bangga sikit, tapi saya tidak menunjukkan lah. Tapi dia pun percaya cakap saya. Jadi dan pada masa kini juga, kalau saya tanya ayah dia pula, kalau hari hujan dia buat apa? Dia cuma nyanyi sampai hari itu tak ada hujan. Jadi saya macam rasa bersalah juga, tapi apa yang saya nak tekankan itu macam inilah kepercayaan iman yang Tuhan ingin sampaikan kepada kita. Okay? Apabila Bapa kita iaitu Tuhan itu mengirim anaknya Yesus Kristus untuk mengajar kita umat manusia ini macam mana nak hidup di dalam atas bumi. Jadi apa yang Tuhan tunjukkan melalui Yesus Kristus itu yang kita ingin contohi, dan juga macam mana keimanan Tuhan Yesus, macam mana sambutan Tuhan Yesus, dan juga cara untuk handle kalangan orang dewasa, orang yang miskin, orang yang kaya, orang yang kanak-kanak seperti ini. Itulah cara mereka, cara Yesus untuk handle kalangan-kalangan yang tak berbeza pendapat macam ni. So kalau kita sebagai mempunyai keimanan seperti kanak-kanak, maksudnya the innocent part of the purest, hati yang suci oleh kanak-kanak itu, itu yang kita perlu contohi. Itu yang dimaksudkan cara penerimaan seperti kanak-kanak. Dan kalau dewasa ini, saya pernah bertanya kepada masa saya kerja, saya pernah tanya kepada Toke seminyak di Sungai Merah, dia tanya, bos, kenapa kamu nak selalu ambil pekerja yang baru daripada pekerja yang lama? Kalau kita pekerja lama ini tak payah nak training semua. Tapi dia faham, dia pun jawab, bagi saya kalau saya nak ambil pekerja, saya nak ambil orang yang baru, sebab mereka ini sangat innocent, kata orang. Mereka sangat pure, tidak tahu apa-apa, jadi mereka akan ambil saja apa yang mereka terima. Jadi kalau orang yang dewasa, kalau orang yang sudah berpengalaman ni, tahulah mereka mau curi tulang, tahulah mereka curi-curi rehat. Tapi yang belum tahu ini, dia terus terima saja apa yang dia diajar, apa yang kata bos. Jadi bagi saya itulah cara penerimaan yang dimaksudkan oleh kanak-kanak ini tadi. Dan menjawab cerita ini, mengapa cerita ini berada di Alkitab, jadi itulah yang Tuhan ingin sampaikan kepada kita melalui cerita ini. Jadi itu saja saya rasa. Saya kembalikan kepada brother Jarau. Okey, terima kasih kepada saudara Otniel. Ya, saya pun setuju dengan pendapat saudara Otniel bahwasanya cara penerimaan kita itu, contohnya kanak-kanak mereka menerima dengan penuh keyakinan mereka, tanpa sebarang dalam iman kepada Yesus, tanpa sebarang bantahan. Dan saya suka juga mendengar cerita yang kedua, iaitu berkenaan dengan
seorang pekerja itu, seorang pekerja yang lama dengan seorang pekerja yang baru. Okey, saya pun merasa juga pertama kali saya masuk ke dalam pekerjaan bidang baru saya dulu, ya, cukup skema lah, ya, skema patuh dan sampai sekarang juga, puji Tuhan, harap-haraplah ya seperti itu ya. Dan apa yang kita pelajari pada cerita ini adalah bahawa seperti di dalam penekanan tadi itu, ya, sekiranya kita iman kita sudah jauh, iman kita tidak apalah, Tuhan faham. Oh, tidak apalah, saya sudah lama belajar kitab, tidak payahlah saya baca kitab. Oh, tidak apalah, saya sudah ikut apa nama tadi itu, program ini, contoh macam dulu, tidak apalah pastor. Mana tahu tiba saya, contohlah saya malas mau baca kitab, kadang-kadang leka semua, tiba-tiba pastor datang tegur saya, Jarau jangan macam itu, nasihat baik kan, kita jom sama-sama belajar. Saya tak boleh cakap macam ni, tidak apalah pastor, saya dulu pernah jadi missionary 2 tahun dulu, relax sejak, semua saya faham. Tidak. Jadi itulah yang Yesus pesankan, kembali kepada cakap tadi, menjadi seperti kanak-kanak, sentiasa mempelajari sesuatu dengan hati yang rendah, mempelajari Alkitab, mempelajari Tuhan dengan hati yang suci lah, maksudnya tadi. Dan jangan seperti contoh yang seperti dia cakap tadi, seperti seorang pekerja yang lama, ya, pekerja yang lama yang pandai mengular, yang pandai bagi excuse, semua macam itu kan. Okey, saya teruskan kepada bahagian penekanan. Okey, di dalam bahagian penekanan saya ada punya 3 ayat, ya. Yang pertama adalah jangan seorang pun menganggap engkau rendah. Jangan seorang pun menganggap engkau rendah kerana engkau muda. Jadilah teladan bagi orang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu dan dalam kesetiaanmu dan dalam kesucianmu. Okey, kepada para adik-adik, sepertilah kita mencontohi seorang kanak-kanak yang mempunyai ciri-ciri yang seperti ini, ya, yang penuh dengan kasih, kesetiaan, kesucian, tingkah laku. Ya, kita melihat kanak-kanak, ya, seperti adik Regina cakap tadi, hari ini gaduh-gaduh, esok kawan lagi, ya, tidak ada denam-denam. Okey, suka mempelajari apa itu firman Tuhan, supaya firman itu dapat kita saksikan untuk kita bersaksi daripada tingkah laku kita kepada orang di luar sana. Dan yang kedua adalah sedangkan barang siapa merendahkan diri akan menjadi seperti anak kecil, dialah yang terbesar di dalam kerajaan surga. Matius 18 ayat 4. Okey, seperti yang menjawab ayat 1 Timotius ayat 4 ayat 2 tadi itu. Okey, itulah sifat yang kanak-kanak yang ada, orang muda yang ada, yang harus kita punyai supaya kita memperolehi, ya, kerajaan surga. Sebab saya percaya juga orang yang baik saja kan pastor yang menghuni surga. Kalau orang jahat-jahat tidak ada, saya rasa kan. Mungkin itulah yang kita mahu. Dan yang terakhir adalah pesanan untuk semua kita. Didiklah orang muda menurut jalan yang patut baginya, maka pada masa tuanya ia tidak akan menyimpang daripada jalan jahat itu. Jadi maka itulah Yesus, ya, memanggil anak-anak dan tidak menghalang mereka. Dan begitu juga dengan kita, sekiranya anak-anak kita, adik-adik kita ingin berdamping dengan Tuhan, ajarlah mereka supaya mereka suatu hari nanti, walau bagaimanapun jauhnya mereka, mereka akan kembali, ya, dengan izin Tuhan, kembali dan mengingati jalan yang benar. Itulah 3 daripada penekanan kita pada pelajaran pada hari ini. Dan untuk saya rasa untuk ringkasan pelajaran kita pada petang ini, dan nanti mungkin boleh kita hadirin di sini adik-adik
brother sis ya, ada tambahan nanti. Okey, selepas dengan berhubungan pada kehidupan ya, yang saya sebenarnya minta adik Regina untuk menjawab ini. Okey, adik Regina untuk menjawab ini, untuk merungkaikan ataupun untuk meringkaskan apakah pelajaran kita pada hari ini, pada Sabat ini, petang ini, berhubung dalam kehidupan seharian kita, berhubung dengan perbuatan iman kita sehari-harian. Ya, di dalam pelajaran kita minggu ini saya minta dia semalam huraikan, gabungkan semua gabungan pelajaran daripada hari Sabtu sampai hari Jumaat untuk pelajaran kita pada minggu ini. Dan saya mempersilakan adik Regina sekali lagi untuk memberikan rumusan ataupun ringkasan pelajaran kita pada petang ini. Silakan adik Regina. Okey, terima kasih sekali lagi Uncle Jarau. Untuk menjawab soalan itu, ada beberapa poin yang saya dapat lihat pada pelajaran kita minggu ini. Di antaranya adalah cerita memberkati anak-anak lebih daripada hanya kisah manis tentang bagaimana Yesus mengasihi kanak-kanak. Yesus mengajar murid-muridnya tentang kerendahan hati dan pergantungan menggunakan tingkah laku sederhana kanak-kanak. Cara Yesus bertindak balas untuk menyampaikan kebenaran yang kuat. Jangan terlepas pandang atau memandang rendah nilai anak kecil. Amsal 2 ayat 6 mengatakan, didiklah orang muda menurut jalan yang patut baginya. Maka pada masa tuanya pun ia dapat akan menyimpan daripada jalan itu. Maka jangan menghalang si kecil mendekati dengan Kristus. Jangan mencari cara menjauhkan atau mengalihkan perhatian mereka. Mungkin salah satu pencapaian terbesar yang akan kita capai ialah menjadikan Yesus dapat diakses oleh anak-anak kecil dan bukannya menghalangi mereka. Sekiranya pemuda di gereja itu mengambil hal ini secara serius, anak-anak hari ini akan menjadi murid Yesus pada hari ini dan esok. Dengan cara yang belum pernah kita lihat, pendekatan kepada Tuhan sentiasa mengingatkan mereka akan kebenaran dan mengingatkan mereka supaya tidak menyimpan daripada jalan Tuhan apabila mereka menjadi dewasa kelak. Yang kedua adalah saya ambil dari buku 1 Timotius 4 ayat 12. Jangan seorang pun menganggap engkau rendah kerana engkau muda. Jadilah teladan bagi orang yang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu dan kasihmu, dalam kesetiaanmu dan kesucianmu. Di dalam kunci pelajaran dan penerangan kisah, inti cerita pelajaran kita pada minggu ini, dan perhatikan ayat penekanan belajar dari kanak-kanak dengan kelemah lembutan mereka, sikap pemaaf, rendah diri, suci hatinya dan sebagainya. Sikap ini yang harus ada pada diri kita kerana saya percaya penghuni syurga memerlukan sifat-sifat yang sebegini. Sebab juga Tuhan suka orang yang sikapnya seperti anak-anak kecil. Sebelum saya mengundur diri, izinkan saya mengutip satu ayat dari Matius 18 ayat 1 hingga 3. Pada waktu itu datanglah murid-murid itu dan kepada Yesus dan bertanya, siapakah yang terbesar dalam kerajaan syurga? Maka Yesus memanggil seorang anak kecil dan menempatkannya di tengah-tengah mereka lalu berkata, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika kamu tidak bertobat dan menjadi seperti anak kecil ini, kamu tidak akan masuk ke kerajaan syurga. Kepercayaan seorang kanak-kanak, mahukah saudara ataupun saudari menambahkan sifat seorang kanak-kanak di dalam diri masing-masing?
Karena orang yang lemah lembut mempunyai kerajaan surga. Ini saja dari saya. Saya serahkan kembali kepada Uncle Jarau. Terima kasih. Okey, terima kasih adik Regina. Rumusan yang sangat bagus, yang sangat penuh dengan inti pelajaran kita pada hari ini yang mengatakan bahawa kepercayaan seperti seorang kanak-kanak, di mana yang dimaksudkan oleh Yesus menjadi seperti kanak-kanak di dalam iman kita, ya, di mana kita menyontohi seorang kanak-kanak di dalam iman kita yang mempunyai serba kebaikan, ya, kemurahan, suci hatinya. Okey, sekiranya sebab kita melihat tadi sifat seorang dewasa ini, bila dia telah dewasa, dia ingin menjadi orang muda. Okey, itulah yang kita pelajari. Erti katanya semakin berisi, semakin kita tunduk di dalam iman kita, ya. Jadi semakin kita dewasa, jauh perjalanan kita dengan pengalaman-pengalaman kita, jika sekiranya kita merasakan diri kita megah diri, sombong dan sebagainya, okey, kembalilah seperti kanak-kanak yang mempunyai ciri-ciri yang sifatnya yang disukai oleh Yesus, ya, kepercayaan seperti seorang kanak-kanak. Okey, dengan ini saya sekali lagi mengucapkan selamat hari Sabat, ya, kepada adik-adik, pastor, kepada abang-abang, kakak-kakak dan saya membuka lagi peluang, ya, sekiranya ada penambahan sebelum saya menyerahkan kepada pemimpin acara, dan sekiranya ada penambahan dan teruskan kepada pemimpin acara untuk menamatkan pelajaran kita pada kali ini. Okey, terima kasih. Itu saja. Selamat hari Sabat. Tidak lupa juga saya mengucapkan terima kasih kepada adik Isaac dan adik Regina kerana telah menemani saya sepanjang pelajaran, dan saya sangat happy lah, sangat terujalah minggu ini kerana ada penglipatan remaja kita pada kali ini, dan saya mengharapkan ke depannya, ya, kita ada tetamu. Saya anggap mereka itu tetamu saya, ya, tetamu saya yang sangat saya hargai, ya. Terima kasih adik Regina dengan adik Isaac kerana telah bekerja sama dengan saya, ya. Okey, terima kasih. Itu saja. Oke, sekarang terima kasih saudara Jarau dengan bimbingannya dalam sekarang pada sahabat tadi. Sekarang kita teruskan dengan lagu penutup, dan lepas lagu penutup kita akan dipimpin oleh Jarau. Oke, so lagu penutup kita adalah Oh Tuhan, pimpinlah aku. Oh Tuhan, pimpinlah jalanku, bukan jalan sendiri. Sertaku itulah doaku. Adakah diriku firman-Mu setiap hari, jadikan pelita dalam gelap, mencari domba yang susah. Itulah keperluan jiwaku.
Hello. Hello, Henzia, masih ada di sana kah? Ada dengar Kak? Mungkin connection dia itu kurang bagus. Okey, baik Hazel. Terima kasih Hazel. Mungkin kita punya masalah talian. Okey, mari kita sama tunduk kepala dan saya pimpin dalam doa. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan sorga, terpuji serta mulia nama-Mu Tuhan. Engkau layak dipuji Bapa kerana kasih-Mu oleh anak-Mu Yesus Kristus yang telah mati untuk dosa-dosa kami, yang telah oleh darahnya menyelamatkan kami Tuhan pada hari kebangkitan oleh iman kami. Dan kami merasakan kami punya pengharapan yang sangat dapat kami harapkan untuk masa depan kami Tuhan. Dan untuk pada pelajaran kami petang ini Bapa, kami memberi terima kasih Tuhan kerana Engkau telah mengingatkan kami bahawa kedewasaan kami ini Tuhan boleh membuat kami lupa akan siapa kami, siapa Tuhan kami, siapa diri kami Tuhan, dan dapat melupakan tingkah laku yang sebenarnya yang Tuhan inginkan kepada kami. Dan pelajaran kami pada petang ini mengingatkan ada beberapa perkara, iaitu supaya kami menjadi seperti sikap kanak-kanak yang lemah lembut, yang sabar, yang baik hati, yang suci hati Tuhan, yang setia kepadamu, dan yang sentiasa ingin mempelajari firman-firman-Mu yang ada di dalam buku-Mu Tuhan. Dan begitu juga bimbinglah kami supaya kami tidak seperti kanak-kanakan, tetapi seperti anak-anak yang seperti Engkau inginkan. Dan berkatilah semua remaja kami yang tidak dapat hadir, yang lama sudah kami tidak jumpa Tuhan oleh kerana masalah seperti talian, jauh dan sebagainya. Dan dengan peluang ini juga saya berdoa supaya Engkau memberkati semua mereka, supaya mereka di dalam keadaan yang baik-baik Bapa. Dan petang ini juga dengan peluang ini saya mohon supaya Engkau Tuhan membantu negara kami, membantu kami yang terperangkap oleh pandemik ini Tuhan, kerana kami sangat merindui untuk ke gereja bersama-sama mempelajari pelajaran yang Engkau berikan kepada kami Bapa, supaya kami lebih rapat dan lebih bersama-sama untuk mempelajari pada masa depannya Tuhan. Dan berkatilah pastor kami supaya dia sentiasa diberikan kesehatan Tuhan dan kebijaksanaan untuk membimbing kami terutamanya 3 gereja di bahagian Sibu sini Bapa. Dan terima kasih sekali lagi Tuhan kerana Engkau telah mendengarkan doa kami. Ampunilah setiap dosa kami, dan begitu juga orang yang menyakiti kami Tuhan. Ampuni juga mereka dosa mereka seperti Engkau mengampuni kami Bapa. Terima kasih Tuhan kerana Engkau telah menjayakan aktiviti kami pada petang ini. Dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.